Okey, gambar handphone pula. Nampaknya dah test sikit. Pandang ke depan tau. Jangan pandang kaki bawah sini. Tak boleh. Tengok ke depan. The general is, you jangan lari kepit tanganlah turun bukit. Memang you akan perform lah. Je tu. You kena stabilkan badan. Sama ada you akan buka sikit. Tangan. You tengok client you nak lari kalau turun bukit macam mana. Dia macam kau angin kan. Sample. Benar ni. Benar ni. Siapa? Duduk aja ni. Ni level dia. Dia ada di training. Okey, kalau orang yang jarang training balik. Lari macam jangan ni tak boleh ni. Boleh, dia selalu training. Tapi tadi cakap kalau dia advice untuk yang itu lari ni. Tengok dia turun. Tangan dia macam tu. Tangan ni tak kepit, tangan ni buka sikit. Kamu aja. Muscle lah transition. Muscle tu akan rasa. Itu memang mai cakap ini. Itu muscle selalu antara yang boleh kita buat barai. So how is you turun ikut you punya flow with control. Okay, tangan itu semua teknik tu. Tapi you buka, ada setengah orang ni memang push gila. Lari ni memang push. Kalau boleh, kalau buka station macam tu, kalau I lah, I turun macam biasa, I tak push. Sebab nanti dekat flat tu, kita dah start push. Dah nak start, momentum tu dah lain lah. Kita dah start guna kaki tu betul-betul. Kalau ni kan dia just rolling je kan, turun bukit kan. Just rolling your kaki. Rolling. Bila start dekat flat tu, baru you start you punya energy untuk you momentum. Kalau boleh, jangan isi air, makan apa yang patut, terus pergilah. Jangan lebih. Tadi isi air membawang tak ada lah. Pergilah. Jangan lebih daripada tu lah. Normal yang bukan untuk berehat, untuk top up air, makan sikit dah, pergi lari. Okay. Kalau nak kerja masa lah, kalau nak santai-santai, pulang lah. Ini dia tanya pasal untuk beginner. Memang beginner? Yang ke laut punya orang lah. Tengok dia kena tengok COT juga. Dia nak bina COT tapi macam mana transition tu? Sebab kalau trail, ultra distance, dia CP tu ada COT. Itu you kena main peranan. You nak sampai tu berapa, then you boleh manage, baru you boleh, kalau you ikut pace. Okay, aku pace, katakan pace average is 7. So sampai COT tu, okay, ada lagi setengah jam. You berapa minit you nak dulu kat situ? Macam tu. Kena training lah, nak buat macam mana pun. Kena biasakan. Kena biasakan. Biasakan kasut tu. Tak boleh nak tukar kasut kan. Okay. Lain lah kalau ada tengok. Kan yang major tu, meja lah kat mana kan. Kalau ada drop back kat situ ke, drop back ke, boleh tukar kasut. Nampak, okay. Oh, drop back kan? Okay. I'm sweating so do you stick? Okay. Boleh. Dia tengok ni. Dia chair kan dia mau bawa. Dia tengok elevation, event punya elevation. Biasa je buat ni berapa elevation? Kalau saya 100 km, 5,000 kata baru guna lah. Baru kita masa naik tu dia akan jadi macam ni. Kalau tinggi sangat nanti dia macam ni pula. Okey, faham. So dia kena tekan. Kalau tali ni masuk ke tali jenis ni, so dia akan boleh tekan sini lah. So tangan kita tak sakit sangat lah, pegang ni. Dan lepas jenis dia tekan. Dia mak tenaga sikit lah. Naik, kenaikan. Kalau turun, sama tak guna. Macam ni. 10 minit before atau every 30 minit nak tengok. Setiap setengah jam kena ambil benda. Dia ada spesifik untuk gel ya? Macamnya? Dia macam-macam jenis gel. Ikut kesesuaian badan kita lah. Okay. Mana yang sesuai dengan kita, guna tu lah. Supaya tak sakit perut ke, tu kena cuba dulu. Ada yang boleh sakit perut ya? Ada juga kalau tak biasa sakit perut lepas event ciri-biri ke. Ada sikit.
kalau nak tambah lagi ambil air. Oh, si beras sikit dah. Macam kaf lah, kaf. Ni kuat, sini kuat. Kerana sini tak kuat, sini selalu kuat. Oh, squat dah. Squat tu badan jenis tegak, badan tegak. Okey. Badan tegak. Tamu kering macam ni lah. Hmm. Badan tegak. Kasih dinding lah, badan kasih. Oh, dinding lah. Tahan dinding tu. Oh. Dinding ni lah. Badan ini tegak. Badan kena tegak. Tegak dulu. Tak boleh, tamu macam ni. Jadi sini sakit. Kalau ni sepatu tak boleh ni. Kena tegak, badan tegak saja. Ha, perlahan kan. Jangan buka besar sangat, ikut bahu. Bahu punya. Okey. Okey. Ni demo sikit ni. Turun habis dah, turun habis. Pelan-pelan turun, pelan-pelan naik. Perlu rasa. Apa Jeb punya tips yang paling critical untuk macam kita yang beginner ni baru nak berjina untuk trail ni? Apa tips yang paling kata orang paling yang penting bagus? Kita punya mindset lah. Kalau bila nak fitness set kan fitness lah. Macam tu. Ada lagi tiga benda lah. CPM lah kita ingat. Is it our mindset, our motivation to drive it. Benda ni and then baru kita punya method. Kalau dua benda ni, even kita very technical. Ada experience pun kalau kita time tu motivation kita low, mindset kita tak okay. Kita experiment macam mana pun memang tak boleh pergi. Okay. Mindset lah. Mental lah. Betul-betul. Itu ayah Anam masa dekat Penang. Saya VNF. Because body boleh pergi tapi mental cakap stop. Terus okay aku nak tidur. Mental lah. Lepas tu baru menyesal. Dah balik pun. Dah betul. Lagi half lagi nak habis. Yep. Waktu kita that kind of peak mental battle kan. Nak pergi kita nak pergi kata ni ada tips lah nak you know, counter tu. Fikir ah masa registration tu kita bayar kan. Bayar kena. Kita bayar dia sponsor lah Macam kita sponsor. Kita kena bayar macam travel expenses semua tu kita dah keluar banyak duit. Tu jadikan tu motivasi lah. Motivasi. Every step count. Every step count. Every step count. Okay. Semua pun you bayar tau. Betul. Kasut you bayar. Every step you bayar. So you mah DNF. Rugi kan? Rugilah. Fikir pula minggu lepas tu dah beli jiwa anak-anak. Anak bini dah beli jiwa dah. Manalah pergi Leon satu troli. Kan? Ada pergi makan-makan tu. Cancel. Duit juga. Jangan. DNF. Kecuali kalau ada tak boleh, janganlah. Ya. Jangan pergi DNF. Dia dah usah dah. Lepaskan. Orang susah tu.